Baju kurung merupakan pakaian tradisi wanita yang sering dipakai ketika menghadiri majlis perkahwinan, acara rasmi, sambutan hari raya dan juga di tempat kerja. Pakaian ini boleh diperoleh sama ada melalui tempahan khas atau dibeli secara siap sedia ready made. Memandangkan baju kurung kini menjadi tren pilihan wanita di negara Brunei Darussalam, pusat pembangunan belia melalui bahagian kursus teknologi rekaan fesyen telah menganjurkan program artisan skill pembuatan skirt dan baju kurung moden selama empat minggu. tujuan kursus ini diadakan ialah untuk memberi pendedahan kepada orang ramai untuk belajar pembuatan pakaian dan lagi untuk mendedahkan pusat pembelian ini kepada orang ramai juga. Program komuniti ini dilaksanakan melalui pelbagai kursus jangka pendek yang dibuka kepada orang ramai dengan tujuan memberikan pengetahuan serta pengalaman baharu. Ia juga bertujuan meningkatkan dan menambah kemahiran sedia ada di samping memberi pendedahan kepada masyarakat mengenai fungsi pusat pembangunan belia. Kursus pembuatan baju kurung dan skirt yang berlangsung sepanjang bulan Oktober lalu telah disertai oleh seramai 11 peserta terdiri daripada orang awam yang berminat dalam bidang jahitan. Kursus ini merangkumi tiga silibus utama iaitu taklimat keselamatan kerja menjahit, langkah-langkah sebelum pembuatan baju kurung dan skirt serta teknik menjahit kedua-dua pakaian tersebut. Dalam sesi taklimat keselamatan bengkel, para peserta didedahkan kepada peraturan keselamatan am seperti memastikan Swiss Electric ditutup sebelum meninggalkan bilik jahitan. Selain itu, peserta turut diberi penerangan mengenai etika berpakaian yang sesuai semasa berada di bilik jahitan serta panduan keselamatan ketika menggunakan peralatan seperti gunting, pin dan jarum, setrika dan mesin jahit bagi mengelakkan sebarang kecederaan atau kemalangan semasa latihan. Sebelum memulakan proses pembuatan baju kurung dan skirt, para peserta diajar cara membina rangka asas kedua-dua pakaian tersebut. Mereka turut didedahkan kepada langkah-langkah penting sebelum menjahit termasuk tata cara mengambil ukuran badan, menghasilkan pola kecil dan besar, memotong kain serta melakukan proses tracing dengan betul. Okey, mengenai langkahnya, langkah-langkah uh, untuk pembuatan skirt dan baju, baju eh, dan baju kurung moden ini ialah tu, uh, mestilah pertama sekali mestilah membuat ukuran dulu mengambil ukuran peserta-peserta mestilah mengambil ukuran dahulu ukuran masing-masing lah tu lah. lepas tu akan membuat pola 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 ataupun pattern lah tu pattern untuk uh, baju skirt dan baju kurung itu lah, sendiri lepas tu akan membuat uh, memotong, memotong pabrik lepas itu akan uh, proses menjahit lah. Sebelum proses menjahit itu akan diajarkan cara, uh, cara pengendalian mesin dulu. Semasa sesi penyukatan skirt dan baju kurung, para peserta diajar dua kaedah utama dalam mengambil ukuran. Kaedah pertama ialah mengambil sukatan terus daripada badan individu, manakala kaedah kedua menggunakan ukuran daripada pakaian sedia ada sebagai rujukan. Tujuan kedua dua kaedah ini adalah bagi memastikan hasil jahitan skirt dan baju kurung menepati cita rasa serta keselesaan pemilik pakaian seperti yang diinginkan. Sebelum kami memulakan jahitan, kami perlu belajar cara untuk mengukur badan dan seterusnya kami menggunakan ukuran tersebut untuk langkah yang seterusnya iaitu menjahit Dalam sesi pembuatan pola baju kurung dan skirt, para peserta diajar tata cara menghasilkan pola yang perlu dilakukan secara simetri bagi memastikan keseimbangan dan ketepatan bentuk pakaian. Peserta turut diterangkan tentang keperluan membuat pola kecil terlebih dahulu sebelum menghasilkan pola besar yang sebenar. Pola kecil berfungsi sebagai rancangan awal dan panduan asas bagi memudahkan proses pembuatan pola besar, manakala pola besar digunakan sebagai acuan utama ketika proses pemotongan kain dijalankan. Pada awalnya kami belajar menyukat badan yang cara yang betul lah. Ha kira mesti sukat benar-benar, sukat tanah tu lurus-lurus. Jadinya lepas satu lepas kami bersuka badan tu kami mengaplikan ke paper um, iaitu membuat pola, pola kecil dahulu. Lepas satu pola tu sekarang kami buatkan ia ke kertas yang besar. Lepas satu baru tah kami akan menggunting ke baju. Sebelum menjahit juga kami akan guna ukuran tersebut untuk kami buat layout dan juga kami gunakan layout itu untuk kami menggunting kain. Ini adalah untuk mengelakkan daripada kami tersilap menggunting kain tersebut. Seterusnya para peserta memotong kain berpandukan kertas pola besar yang telah disediakan. Sebelum proses pemotongan dilakukan, mereka diajar untuk melipat kain secara simetri bagi memastikan potongan seimbang di bahagian kanan dan kiri. Kaedah yang sama turut diterapkan ketika memotong bahagian-bahagian lain seperti tangan, bahu dan badan bagi memastikan setiap helaian kain dijahit dengan ukuran yang tepat dan kemas. Setelah proses pemotongan kain selesai, para peserta meneruskan kaedah tracing pada kain yang telah dipotong. Kaedah ini berfungsi sebagai panduan semasa menjahit bahagian depan dan belakang pakaian agar ia kekal selaras dengan pola asal. Selain itu tracing juga membantu memastikan setiap bahagian seperti bahu, tangan dan skirt berada dalam kedudukan seimbang sekaligus menghasilkan potongan pakaian yang kemas dan tepat. Apa yang menarik para peserta berpeluang mempelajari teknik jahitan skirt dan baju kurung dengan lebih berkesan apabila penyampaian dilakukan secara one to one atau individu oleh tenaga pengajar. Pendekatan ini membolehkan setiap peserta memahami langkah-langkah menjahit dengan lebih mendalam dan tepat. Dalam sesi latihan ini, para peserta turut diperkenalkan kepada pelbagai jenis mesin jahit seperti mesin jahit tepi dan mesin jahit laju yakni high speed machine. Mesin jahit tepi digunakan untuk mengunci bahagian tepi kain agar kelihatan kemas serta mengelakkan kain daripada terkoyak. Manakala mesin jahit laju berfungsi sebagai mesin utama yang mempercepatkan proses jahitan dan menghasilkan keemasan yang rapi serta berkualiti tinggi. Teknik aging ini adalah sangat uh penting kerana ianya untuk uh, memastikan kain yang kami jahit itu adalah dalam keadaan yang kemas. Cabaran yang saya hadapi sepanjang cabar uh, menyertai bengkel ini adalah saya adalah pemula dan saya tidak tahu bagaimana untuk menggunakan mesin jahit sama sekali. Tetapi guru kami ataupun cikgu kami adalah sangat-sangat membantu. Dalam ketika kami menjalankan uh, menjahit ini, jadi mengawal kelajuan mesin misalnya uh, memerlukan skill yang perlu kami praktikkan sentiasa lah. Jadi saya juga mempelajari banyak tips jahitan dari antara kawan-kawan yang menyertai bengkel ini. Yang cabarannya adalah macam saya fikir benda ni benda yang sama apa yang dengan saya belajar sebelum ni, tapi rupanya indah, rupanya menjahit baju apa ni lagi detail lah. So bagi saya like even kalau di rumah um, mesin yang saya pakai pun something simple saja yang portable tu kan, tapi yang ini yang uh, apa namanya industrial kasih kat ah industri, uh, So macam even dari menjahit ini pun dari punya mesin pun saya belajar benda yang baru juga. Jadi lepas tu cara-caranya pun lain daripada yang saya buat sebelum ini. Mungkin itulah macam saya fikir sebelum ini ianya akan sama tapi rupanya indah macam itu. Melalui penyertaan dalam bengkel jahitan ini, para peserta memperoleh pelbagai ilmu, kemahiran dan pengalaman baharu dalam bidang jahitan yang boleh dipraktikkan selepas tamat bengkel sama ada untuk kegunaan sendiri mahupun keluarga. Selain menambah kemahiran, peserta ini juga meningkatkan keyakinan diri mereka terhadap potensi bidang jahitan sebagai sumber pendapatan. Dengan kemahiran yang dimiliki, para peserta kini berpeluang menjadikan jahitan sebagai satu bentuk perniagaan sama ada dengan menerima tempahan pakaian atau menghasilkan produk siap pakai ready-made hasil kreativiti dan usaha mereka sendiri. Terima kasih saya ucapkan Alhamdulillah dapat mengikuti kursus ini dan disebabkan saya adalah seorang peserta tentera maka saya mencari kemahiran selain daripada yang sebelum inilah Uh, terutama sekali menjahit ini uh, banyak peluang pelajaran yang diajar di sini lah termasuk uh, cara membuat pola uh, menjahit uh, mengunting uh, yang paling penting ia mengajar supaya kain anda membazir lah antara cabaran yang dihadapi uh, sebagai contoh uh, menggunting kain masih lagi macam anda lurus uh, menjahit kadang-kadang bertindih uh, ada lagi lah banyak banyak lagi lah Harapan saya selepas menjadi kursus ini adalah untuk meningkatkan lagi dengan cara kalau ada bengkel baru lagi yang mengajar untuk lebih advance, insyaAllah saya akan cuba untuk mengikuti. Ini. Pada awalnya, merasa sangat bersyukur kerana dipilih dan diberi kesempatan untuk mengikuti bengkel asas jahit bagi baju kurung moden dan juga skirt anjuran pusat belia dan saya sangat gembira kerana mengikuti bengkel ini, kerana banyak ilmu dan juga tips yang saya perolehi di sepanjang bengkel ini dijalankan. Uh, saya menyertai bengkel ini adalah saya ingin menimba ilmu pengetahuan tentang asas jahitan dan bukan itu saja saya ingin mencari peluang untuk saya mengeksposkan diri saya untuk menjana pendapatan lain dan juga sebagai seorang belia. Saya ingin mengasah talenta saya ataupun skill saya yang sebagai dasar yang saya rasa sebenarnya mempunyai potensi yang bagus untuk membangun ekonomi tempatan negara ini. Selain itu juga saya ingin menyahut gagasan wawasan negara 2035. Harapan saya sebagai seorang pelajar saya ingin menerapkan ilmu pengetahuan tentang asas jahitan ini agar dapat saya gunakan untuk keperluan diri saya dahulu dan jika ada peluang pun saya ingin menggunakannya untuk membuka bisnes jahitan ataupun kelas jahitan. Jadi saya berharap agar belia yang ada di luar sana untuk mencuba uh, kursus jahitan ini dan ilmu jahitan ini tidak dapat kita belajar secara visual di seperti di laman sosial dan kita perlu uh, menghadiri kelas praktikal seperti bengkel ini kerana di sini kita ni uh, mempelajari asas jahitan itu dengan bantuan guru yang profesional dan juga berpengalaman. Uh, tujuan saya mengikuti kursus ini saya mau mempelajari lebih mendalam lagi tentang jahitan baju, macam mana baju itu dibuat, macam mana kain dibuat, cara-cara yang teratur Dalam masa menjahit ini banyak cabarannya. Kadang-kadang macam kalau katan salah, habis tas semua tas baju-baju tu salah tas semua tu. Tapi dengan adanya macam cikgu pun begitu kalau nak no, akhirnya. kena. Kau sejanya, ah uh, kontrolan ni saja, ubahan ni saja sikit. Macam itulah. Pasal tu cabaran yang lain lagi kadang-kadang macam uh, menjahit kalau jahit tangan tu kusut tak lagi banang jatulah. Harapan saya selepas mengikuti kursus ini, uh, saya akan cuba untuk mengapply untuk diri sendiri dulu membuat baju family anak-anak jatulah kalau kiranya sudah mahir insyaallah saya akan cuba untuk mengajar orang lain ataupun untuk pendapatan diri sendiri nasihat saya pada para-para belia Cuba untuk mengikuti program-program yang dikendalikan oleh Pusat Pembangunan Belia sebab kursus-kursus atau bengkel-bengkel yang ada di sini semuanya berguna di masa akan datang ataupun berguna untuk diri sendiri. Saya ada pengalaman menjahit barang-barang kecil seperti pouch bag. So masa saya membuat keputusan untuk um, menyertai bengkel ini, saya fikir akan sama seperti apa yang saya tahu sebelum Manila. So macam rupa-rupanya apa yang knowledge yang ilmu yang saya ada sebelum saya join itu rupanya tidak sama dengan apa yang saya baru belajar sekarang. So sebab itu ah itulah sebabnya akan join macam kira untuk akan mencoba if ada ilmu yang dapat baru kan dicuba kah something macam semua peluang dari paling basic contohnya macam mengukur baju mengukur even mengukur baju hmm. ataupun kena ajar hinggalah macam part, uh, part, yang paling detail lah bagi saya macam menggunting kain itu uh, saya baru tahu yang rupanya menggunting itu salah satu benda yang mesti buat dengan penuh teliti in which sebelum ni kalau saya macam jahit barang-barang kecil macam bag bag pouch apa tu in the in the teliti sangatlah lah uh, mengatasi cabaran ini hmm, bagi saya saya kalau saya sejujurnya saya selalu research dulu terlebih dahulu sebelum masuk kelas saya cuba macam uh, get to know a little bit more lah sikit-sikit supaya mas masa masuk kelas tidak luan-luan kosong otak gitu saya harap dengan kira ilmu lah tu yang saya peroleh saya boleh uh, menghargai lebih lagi tukang jahit di luar sana sebab ini sesuatu bagi saya Eye opening lah. Benda ni sesuatu yang indah mudah dan mungkin dengan ilmu ini saya boleh lagi um, mengaplikasikan ilmu ini di kehidupan keharian saya dan juga mungkin menurunkan ilmu ini kepada generasi yang seterusnya. Uh, harapan saya uh, kepada peserta-peserta yang mengikuti kursus ini uh, mereka akan dapat mengamplat mem, apa? Mem, Mempraktikkan ilmu ini. Uh, untuk diri mereka sendiri ataupun untuk uh, keluarga mereka sendiri. Yang penting, ya terus terus menjahitlah. Uh, jangan berhenti sekadar uh, selepas kerusakan. Jangan diberan, jangan berhenti semata-mata saja. Diharapkan segala ilmu, kemahiran dan pengalaman yang diperoleh melalui bengkel ini akan terus diamalkan oleh para peserta, seterusnya memberi manfaat dalam kehidupan mereka sama ada untuk diri sendiri mahupun keluarga. Bidang jahitan memerlukan latihan praktikal yang berterusan kerana melalui latihan, keyakinan diri dan mutu hasil jahitan akan terus meningkat. Semoga kemahiran yang dipelajari menjadi pemangkin kepada pembukaan peluang perniagaan atau kelas jahitan baharu sekaligus merealisasikan cita-cita para peserta untuk menyumbang kepada peningkatan ekonomi, keluarga dan negara.